pengalaman mendewasakan. Kira apabila abang approach lagu Isabella contohnya abang eh. Okay. Okay. Saya dah banyak berbual dengan orang dah. Lagu Isabella, solo Isabella by Kid. Ialah satu solo yang sangat legendary abang. Man Kidal, apabila berhadapan dengan lagu Isabella, bagaimanakah approach dan mindset abang? Especially nah, itulah sebab ha. Untuk saya. Tak saya cakap seorang, saya pada saya no big deal. Kau saya hanya untuk main lagu tu, untuk maksudnya untuk search je. Ha. Bagi saya tak ada big deal. It's not a big deal. Dan macam mana abang approach pada solo dia tu yang sangat-sangat legendary? Tak apa, saya respect. Saya cari apa yang Kid buat. Bagi saya juga respect. Tapi cakap, untuk saya cakap, saya prepare dua. Tapi hari tu apa yang jadi ya? Bagi saya seriously, saya honest. Contohlah saya boleh ikut pun note to note tu. Tapi dia kena tahu, sebab tu kadang-kadang yang komplain tu dia ada dua maksud, ada juga yang maksudnya condemn whatever lah, tak kisah. Tu hak. Maksud saya, sebab tu satu problemnya kita punya netizen ni ataupun peminat kita. Tak, bagi saya minta satu je. Kalau tak suka tak payah condemn lah. Tu je. Tapi pasal apa, saya kena jalankan tugas. Itu tanggungjawab juga. Saya kena backup ni dengan whatever keperluan yang hari tu. Contohlah Dato' Imi nyanyi key lain, saya kena ambil. Tapi takkan saya nak buang duit that solo. Betul tak? Kita kena respect. Contoh, sebab tu saya respect, saya belajar daripada Hotel California. Kalau kita solo Hotel California tu sebenarnya dah jadi lain. Pertama, kedua, kita tak respect. Tapi kita bukan nak buat sebiji, tapi apa yang kita, maksudnya bagi saya tanggungjawab untuk kita faham. Dan kalau boleh dekat mana. Tapi tak, memang kita takkan ni. Pasal tu kita kena tahu teknik dia. Every note kita boleh cari. Every note kita boleh cari. Kan saya kata tak sama tu bukan pasal feel, tapi tekniknya itu. Wow. Okay, kita cakap terus terang. Saya cakap terus terang, Kid pun solo Isabella tak sama macam yang ada hari lain, video lain-lain. That's a fact. Yes. So ini kadang-kadang comparison. So fan kita pun ada yang maksudnya yang masih macam gitu lagi, yang bagi komen untuk condemn dan ada maksud yang macam lain-lain. Saya tak salahkan, tu hak masing-masing. Kan? Tapi kita main, pada saya tak ada big deal. Saya kena main lagu tu, so saya kena cari je. So jadi hari tu tak kisah siapa nak komen pun. Kalau bagus-bagus lah. Dan kita dah biasa. Cuk, Jerimo calar tali pun kita boleh cari. Tak pakai dengar, tak tengok. Structure chord tu bukan nak cakap. Tak, benda tu berlaku macam lagu-lagu yang kita buat lah, orang dah suka. Kita tak boleh salah kan? That's it, okay. Tapi untuk saya tak apa-apa nak building dengan saya, nak compare saya dengan Kid. Yes. Itu benda tu yang jadi kadang-kadang industri kita ada, maksudnya tak boleh. Mindset tu kita kena open juga. Reality pun seseorang tu takkan boleh jadi seseorang tu. Seorang itu tak boleh jadi seorang yang lain tu. Seakan-akan boleh. Dalam kalau ikut hukum pun 7 persamaan ada. So tu ikat pada saya tak ada big deal. Orang komen, saya setuju. Saya maksudnya ada setuju. Saya human. Of course lah, kalau kau nak tengok original panggil Kid. Itu pun ada kalanya dia berbeza daripada hari-hari mesti, berbeza. Itu pun berbeza. Tapi okay, saya hanya bagi saya respect lah tanggungjawab. Sebenarnya cuma memang berlainan sikit. Pertama in range key, tension, praising semua dah lain. Pasal key yang lain. Kalau orang tahu muzik kan. Pada key yang berbeza kan. Tapi okay. Itu je. Cuma saya kena respect lah. Ada mestilah intro tu, depan tu saya kena ambil lah. Ada satu bahagian rangka asas ni kita ambil. Tapi ada bahagian-bahagian tertentu yang kita tweak sikit. Ataupun saya tak ada. Sebab tu cakap saya dah ambil. Saya ada option. Kalau saya check lagu dua, tu saya punya mindset lain. Saya check lagu original note to note. Right. Second, saya akan in case saya dah kena prepare benda lain. Pasal apa? Okay, pengalaman saya, kadang-kadang lagu bila satu keadaan tu, masa tu kita dah check original, kita practice pun, tapi dia akan mengganggu ke apa situasi, kita akan hilang. So certain note tu saya dah, sebab tu dalam skill tu saya dah ada dua option.
Cuma saya tak tahu hari tu, hari itulah laku. Hari tu kalau awak nak saya solo sekarang ni dia akan jadi lain. Itu itu saya lah. Faham. Ha, tapi kalau saya sempat saya praktis, cuma saya kena fikir dua option pasal saya tak nak nampak salah. Saya cakap terus terang, saya kalau boleh saya pantang terkucil lah dengan dengan pitching tempo. Itu saya maksudnya pantang saya. Sebab apa baik saya boleh buat. Note tu saya tak kisah, tapi saya ikut phrasing tu. Phrasing tu lebih penting. Maksudnya pattern lah. Kita bagi saya untuk solo ni semua saya, semua ada right pattern tu. Pattern yang betul dia akan jadi, soundnya akan, bunyinya akan betul lah. Betul. Macam tu lah. Itu itu masing-masing punya apa knowledge ataupun experience ataupun mindset lah, thinking. Betul. The way it's okay. Tapi saya cuma saya cakap terus terang, hari tu bagi saya tak ada big deal lah tentang lagu tu. Cuma lagu siapa pun saya main. Saya cover ni lagi dulu saya main. Tapi untuk saya sekarang ni apa yang berlaku itulah hari tu. Betul. Tak, tak bagus, tak bagus lah. It's okay. Dan komen orang, okay. Orang boleh komen. Saya suka. Ada suka dia apa tau. Makna, maksudnya peminat prihatin. Ambil berat terhadap work kita. Okay. Itu kebaikan dia. Betul. Cuma ada yang maksudnya condemn lah, tu je. Tu je lain, okay. It's okay. Tapi itu tak boleh, kita tak boleh larang. Betul lah. Tapi saya minta mohon tu macam tu lah. Jadi industri kita, tu kita tak boleh compare. Kita tak boleh compare. Compare boleh, tapi tentang maksudnya tengok seseorang tu atau individu tu sendiri. Betul. Itu dia bukan compare orang tu. Kena tengok situasi tu. Kalau nak compare, saya tak main key yang sama. Kalau nak, ni saya explain lah. Kita main key yang lain. C minor dengan D minor. Bersesuaian dengan phrasing dia dah lain, open dia lain. Saya boleh buat sama pun, saya banyak benda saya tahu teknik tu, boleh tukar key pun, saya boleh tukar tuning. C minor pergi D minor, saya main D minor boleh. Tapi waktu tu saya, saya fikir waktu tu kita hanya main setengah jam je sebenarnya depan agung tuanku kan. Itu je tunggu tugas saya. Anda yang belum subscribe lagi, saya harap sudilah hendaknya anda subscribe agar menjadi pendorong untuk saya meneruskan menjalinkan hubungan rambang. Ingat, menjalinkan hubungan rambang adalah pengalaman yang mendewasakan.